Soalan daripada Azizah Ahmad, kalau kita selalu berzikir dengan kalimah la ilaha illallah tapi hati kita tak khusyuk, adakah dapat kita ucapkan kalimah ini masa sakarat nanti? Saya katakan usaha berterusan wahai Azizah Ahmad dan lain-lain. Khusyuk ni sukar ditafsirkan, ya. Yeah? Khusyuk tu adalah sukar ditafsirkan. Pada hakikatnya ketika kita menyebut kalimah la ilaha illallah kita berzikir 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 berzikir, berzikir sampai azan sampai azan kita pun bangun menunaikan solat khusyuk tak khusyuk apa maksudnya maksudnya kita beriman dengan panggilan yang Allah taala Apabila kita berzikir la ilaha illallah dalam Quran kata orang perempuan orang lelaki kena tutup aurat kita tutup aurat tak sekarang itu maksudnya khusyuk. Itu maksudnya kita memahami. Dan moga-moga dengan perjuangan kita ini sampai membawa kepada keyakinan kita. Bukan ucapan mulut tu. Bukan ucapan di mulut tu. Tapi keyakinan kita tu bawa sampai mati. Ketaatan kita bawa sampai kepada akhir hayat kita. Akhir kalam kita itu dalam keadaan kita sangat yakin kepada apa yang disuruh dan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu khusyuk ni bukan manusia uh, apa sampai tak sedar diri bukan. Khusyuk ni adalah manusia yang akur dengan uh, perintah Allah Subhanahu Wa Taala, meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala, belajar menjadi manusia yang baik, belajar beristighfar, belajar memperbaiki diri daripada hari demi demi hari. Ha, macam kita selalu pesan nabi pesan nabi nabi wasiatkan kepada kita ni ada tiga perkara paling mudah nabi wasiatkan yang pertama solat witir dua uh, tiga rakaat atau satu rakaat sebelum tidur ya yeah? solat witir satu ada tiga wasiat nabi cuba amalkan solat witir sebelum tidur yang kedua puasa tiga hari dalam satu bulan puasa tiga hari dalam satu bulan. Ya, hari-hari putih 13, 14, 15. Dan yang ketiga, solat duha. Ha, berapa rokat? Dua rokat memadai 4, 6, 8. Allahu Akbar. Dah, kita buat yang tu. Ya, insya Allah Baik. Asmah hitam. Salam Ustaz. Boleh baca Yasin di depan mayat? Baik. Saya katakan wahai Asmah dan yang lain. Sebenarnya ketika petunjuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada lah tidak ada satu sunnah yang mengajar kita supaya baca yasin di tepi jenazah yang tidak ada okey melainkan ada satu hadis uh, yang yang diperbahaskanlah yang diperbahaskan Cuma saya selalu kita kata macam tu bila ada orang uh, meninggal ni eh, orang yang meninggal ni maka kita tidak disuruh untuk menyimpan uh, jenazah ini melainkan menyegerakan pengkebumiannya menyegerakan mandinya kafannya uh, solatnya dan pengkebumiannya bayar hutangnya kemudian faraidkan hartanya apa sebagainya disegerakan kita tidak disuruh menangguh-nangguh. Jadi tidak adalah uh, hukum yang mengatakan dilarang baca Yasin. Tetapi yang disuruh kepada kita untuk mayat ni adalah mendoakan kebaikan kepadanya. Mendoakan ya Allah ya Tuhanku ampuni dosa dia ya Allah. Ampuni dosa dia ya Allah Ampuni dosa dia ya Allah Ampuni dosa aku jua ya Allah Ha tu Ataupun Ya Allah kurniakan keteguhan tauhidnya di sana nanti ya Allah apa-apa doa kebaikan untuk dia Terutama doa minta Minta ampun Itu lebih utama daripada baca Baca Yasin Cuma sebahagian ulama' Nah, sebahagian ulama menggambarkan membaca Al-Quran, membaca Al-Quran itu diterjemahkan sebagai berdoa, ha, sebagai macam berdoa. Okay. Cuma kalau tanya saya, saya katakan berdoa lebih utama daripada baca Yasin ketika berada di sisi mayat ya berada di sisi mayat mayat ada kat situ tak payah ambil surah yasin tapi dalam hati kita ni kita doa ya Allah ya Allah ya Allah kurniakan keampunan padanya ya Allah ya gantikanlah baginya ya dunia yang lebih baik maksud dunia di sanalah gantikan dia lebih baik tempat tinggal yang lebih utama daripada apa yang dia ada di dunia ini ya Allah minta kebaikan insyaallah itu adalah lebih البيءه التامه يا والله اعلم